Nalini, apa kata kita makan dekat sini? Tempat ni tak cantik lah, kotor pula tu. Yelah, kita cari tempat lain lah. Jom. Weh, kau dengar tak apa dia orang cakap tadi? Yelah, pondok ni dah tak cantik macam dulu. Patutlah tak ada orang duduk kat sini. Banyaknya meja dengan kursi tak terpakai kat sini. Sampai berlonggok. Tapi rasanya meja ni boleh diubah jadi benda lain. Weh, aku rasa tanah kat sekolah ni tak sesuai nak guna untuk projek sains. Lah, tanah ni kering sangat. Habis tu, kau rasa macam mana? Apa kata?